Makan apa ni? Entah. Cuba kawan-kawan tekan. Ah, yang korang datang ramai-ramai ni apa hal? Atuk nak keluar ni. Nak tolong salih kemas kat sana. Ada tetamu nak datang. Demi, demi, demi! Sakitnya. Itulah, bawa lagi laju-laju. Dah tu tak tahu nak break. Apalah Mail? Mail macam mak rempit lah. Bukan. Macam perlumba basikal terhandal negara. Boleh? Oh, bagus, bagus. Kau dari mana tergesa-gesa ni? Inilah aku nak cakap. Tadi, aku nampak ramai budak-budak dekat inap dia setok dalang. Oh, itu mesti murid-murid tadika dengan guru diorang. Diorang main baling-baling bola. Dahsyat! Entah-entah, itu tadika yang cikgu cakap nak lawan bola beracun dengan kita. Kalau betul lah. Ish. Teruk. Kenapa? Diorang besar-besar. Tinggi